Allah, memang memang syukur alhamdulillah, rezeki hampir 3 dekad. Lepas tu rezeki bila bawa anak malam ni, dapat pula rezeki ni. Ya Allah, memang menggigil juga tadi. Ya, sebab bila kami keluar je orang kat panggil Mami Jarum. Keluar je Mami Jarum. Maknanya Mami Jarum tu kami akan bawa sampai ketua lah. Okay, secara peribadi lakonan adalah kami punya orang kata jiwa lah, jiwa. Selama ni daripada dulu, daripada mula sampai sekarang ni, kami walaupun kami tak pernah menang, tapi kami okey je sebenarnya, sebab menang adalah bonus untuk kami. Cuma kami paling takut kalau nama kami orang dah lupa. Itu kami paling takut. Kan, tapi alhamdulillah sampailah keluar je orang kenal lagi kan. Anak-anak muda, budak-budak kecil semua kenal panggil Mami Jarum. Kontroversi apa? Alhamdulillah. Kontroversi apa? Kami ni kan tiap kali keluar Instagram je batu. Kan? Tiap kali cakap tak boleh cakap ke? Kami nak cakap ke macam online letak status. Letak aje tengok dia ni tajuk. Letak dia tajuk. Macam nak sengat kan, tiba macam rasa nak sengat lah hari ni. Kan? Lepas tu macam tak meriah pula kan? Tak ada merajuk. Kami tak pernah merajuk pasal kalau tak menang. Cuma merajuk kalau macam dalam industri kita macam memilih kasih. Macam tak tengok bakat kan, macam ketepikan yang mana berbakat tu orang tak nampak, orang tak nak apa semua, itu kami merajuk. Tak menang tak apa, kami okey. Tapi macam kami cukup macam tak suka bila pelakon-pelakon yang berbakat walaupun tak ada upah, tapi orang tak mau. Kan,